시대 차는 하나 보기 유사들이 다 얼굴 와 테노 아이 그만 으르코 으르코 아 내 집 마실 이사 저분 보기는 조심 와 싸게는 칼라 불어라. 자! 그대로 가! 하! 그대로 가! 불어라고야, 잡아뜨기노. 돌리포 불어라고니, 싸게나. 아도 밀라싱이래. 아도 그대로 들은 까비봐. 하! 육비만 잃는 것까지나. 야, 선분을 나와라. 가만! 오빠! 바로 그 애 싸우자. 어시기도 못 깜빡 나봐. 가만! 쥐야! 아마야마코이가시디모코이이사노바디노홍을라이가시디마이쇼마카이제와난데기몽네다우리지아이나보라샵나데토아가위이도코티위몽네하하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 
집어 간 뿌리는 이렇게 하도록 할래요. 바닥이 오메도 타로 오메 오메 이에 뿐나 통전만에 내가 이나라가 아주 짠 빠지 오피 이인 아주 뒤에 오노 아니요 신 이장 오메히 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 아모 미시도 오메히 신문이 카메라 카비 카메라 카비는 비도 이래 많이 보리 플라이 동호 라 그 신고 안 에시기 그 카멘지 바닥에 내가 오케이 아 여기 시기게 넣으신 다 이래 랭구 바니 오케이 야레가 둘은 이 샤랭 만 버리시 야레 버리세요 쇼 바이 오 지금 되냐 거기 바이 지식이 간지도 이제 끝나지 그럼 브라 아얀 지역에 야 너 지금 니 아 아니라 지금 되냐 거 오케이 바이 니니 바이 치우 응 나 피 우겨 야 찍대 他就不知道我还要不拿什么的也真的我就不知道这些个马上解决一下解决一下一下好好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 
来吧，啥呀？One kg, one kg. 来开始点。So, are you ready? Yes. Oh, three, two, 干老啊 one, 干老啊。刚刚看的快去。It's star. 回答的。头发还是回正常去吧。头发还有。你弄些干嘛了？盐怕干嘞吧？
ติชุบไปเลยจะเก่ามันรู้กับประเด็นนะพุทธังกับโลกว่างนั่นนั่นก็นึกสุดาระเกวะบักบักอ่ะคุณแกไอ้คนนี้คุณรู้พันธุ์นั้นนะฮาร์ดชูยาวเลยเราห้ามยาวถ้ารู้ทิศมาทิศที่มีมาได้แม่แมวมาได้ยังไม่ได้บอกเออยังที่มาที่เรานำบุญกันเนี่ยเด็กทุกคนพันน้ำเด็กเต้ต้องจ้างเลยจะเท่าไหร่ดอกถ้าเราด้วยมันต้องจ้างกี่เดียติดไอ้เด็กชินะจ้าเฮ
Bra. Oh my god. Tip jom bra. Jom ya. Aduh yang pasti ni bang dami ni kan. Aduh ni sah. Fadil ni lagi pasti sebenarnya ni belum ni orang jom. Ni le. Aduh mem, tu masih kecil ni saya ini ngam eh. Aduh insan apa ni nak potan mana ni potan orang itu kan. Tu mahu berbuat tapi tu pasti sebenarnya tu orang kita pun ni. Aduh pasti sebenarnya tu tu positif ya. Insan apa ni nak tu ni. Kau jadi dah tu ini video yang terus jadi masih dapat dah jahal lagi. Apa yang ada mana tak gigit tanggul tanggul kuah mana yang rieng tanggul kuah nu apa kuah rieng kerja nu nu apa bukan aku bukan bilan tu ni mana yang yang bilan luar kuah ni dia mana pi ni apa jadi tuhan anda buat apa mana nu kerja mana apa bukan ni luar kuah punishment luar kuah apa mana mana nu kerja mana nu kerja apa bukan indo ni kan kuah mana mana nu kerja buat tangan ni bukan indo ni kalau ni dia mana kan nu kerja ni kalau kita agak ni punishment je tujuh bulan ni okay. Aduh, tadi panis pelom dan naik rasa. Makar kamera. Entah apa mana. Makar kamera. Apa dah sambung? Apa dah sambung? Ini dah sambung. Aikir mana lagi? Cuba. Kamera. Ya, ada. Mati Maya. Boleh sini. Tunggu leh. Ya, ada sih. Ah, hold dong leh. Ready one, two, three. Ya leh. Ya leh, pak. Sini ke tunggu saya. Nampak leh. Mano pag udre dati din. Buti nila. Buti nila. Buktan mga. Ahum. Buktan ahum din. Ahum na mga ra. Ahum. Yan na kita. Masapa na lang. Ready 1, 2, 3. Minima ureko. Ready. Eh. Ini nak hongkong kah? Belum puri. Nanti lagi tu lah. Minta lakuk sah juga. Mesti ngaji lagi jauh. Kau eh? Coba. Oke. Cai lu pun dapat lah. Ini cai banjir dong. Minim pat tu dekuk ketengah deh. Nasam boleh bawa. Kau, ayo, cuci jatuh. Ayo, panjang sepeda. Kau tahu kan angkat jatuh ya? Bukan saya ada. Nok terima deh. Sekian pun ketengah dekoh. Nok terima. Kuntra, sekian kuntra. Kau lapan nunggu yang sih gitu. Yang ikan ikan deh terus. Kamu boleh nak? Nue nang ya, deh. Nue. Udah nampin dia arwah nang kuno eh. Nuki kayu. Nuki kayu. Udah nampin dia arwah nak. Udah nanti. Hangui cuma lo. Hangui cuma kan dia lah. Ha? Hangui cuma dia. Udah ni lo yang kita lagi. Pun. Wah. Wait. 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 Ya. Muka muda lo. Siapa masih sibuk sih? Ngadre. Eh, ini kuih Mana tuh musim pantun? Amka, lah, ada lalu jalan sih, ya, ada. Hei, lu ini.
别个人的那鸭子。你这边厂没来个啥的，那个拆迁工厂来的。呀，拆迁工厂正在来的，拆迁工厂看看俺여기도래해세균트라우마가야돼세균이깡깡해세균아홈먹어야야오케이딴너야야야아동현미도사이로신자를게매한번강웅가나봐ตอนนี้ท่านก็พาวตัวมาอันนี้จะมิกซ์ตัวเราก็นำเสนอมาเนี่ยแม่ฮัมต์อะตอนมาท่านลากไปวิดีโอจะได้ยินตัวนี้เป็นงานบุกกันตัวไปแต่ตอนนี้ก็ตัวแม่ฮัมต์ตัวไปก็ตัวไปแต่ตัววิดีโอจะตัดสินใจวิดีโอตัวฟุลเลอร์ตัวมีเองวิดีโอแม่ฮัมต์หน่วยวิดีโอที่มาเป็นหน่วยหน่วยวิดีโอมีเอาไปเนี่ยอะตัวไลค์ตัววิดีโอสับสคริปต์ตัวแชร์ตัววิดีโอมอนอติฟิเคชันลากเนี่ยแม่ฮัมต์ที่เอาไปคอมเมนต์กันเลยนะอะโนติฟิเคชันเบลก็ตัวออนตัววิดีโอมาก่อนอะตัวลากกันนี่ตัวไลค์ก็มันตัววิดีโอมอนอะวิดีโอจะมาท่านหน่วยหน่วยเป็นตัวอะไรแกไม่จับตาวันโอ้ยงงว่ะ好好买点，你看过 ？OK， 阿杜家的，干破了这一下。OK， 说了就说了，放没放没放没放没。